Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Kita telah masuk kepada hari yang ke-27 Ramadan dan hanya berbaki dalam 3 hari sahaja lagi untuk kita meninggalkan Ramadan ini. Dan semalam kita telah mempelajari tafsir surah Muhammad dan banyak menceritakan tentang nikmat syurga dan balasan-balasan orang munafik, kafir dan orang mukmin. Dan hari ini kita akan meneruskan pada juzuk yang ke-27 surah Ar-Rahman. Kenapa saya memilih surah Ar-Rahman dan memilih tentang ayat tentang neraka? Kerana kita akan meninggalkan Ramadan ini dan semestinya manusia tidak akan lari daripada melakukan dosa, dan dengan kita mengetahui tentang neraka mungkin akan membuatkan kita lebih takut untuk melakukan dosa selepas kita keluar daripada Ramadan dan terus istiqamah kita melakukan ibadah dan tidak melakukan maksiat seperti mana kita istiqamah tidak melakukan maksiat sepanjang bulan Ramadan. Dan pada perakhiran ini saya ingin menceritakan tentang neraka supaya kita takut untuk melakukan maksiat setelah habis bulan Ramadan. Dan hari ini kita akan melihat ayat 41 hingga 44. Pada ayat 41 ini Allah menceritakan tentang azab secara fizikal yang Allah berikan kepada ahli-ahli neraka ini, iaitu maksudnya orang-orang yang berdosa dapat dikenal dengan tanda-tandanya. Dan orang-orang yang berdosa ini Allah akan berikan tanda di neraka nanti. Dan apakah tandanya itu? Yang pertama, muka mereka hitam dan mata biru. Yang kedua, bau mereka yang teramat busuk. Dan itulah tanda yang Allah berikan bagi membezakan antara ahli neraka dan ahli syurga. Ayat sambungan daripada ini adalah lalu dipegang dari atas kepala, iaitu malaikat yang memegang atas kepala kita ini. Semasa malaikat hendak melemparkan ke dalam neraka, malaikat akan pegang kepala kita dan terus melemparkannya tanpa memilih sama ada kepala ataupun kaki. Dan apabila malaikat melemparkan ahli neraka ini ke dalam neraka, selama 70 tahun lamanya baru sampai ke dasar neraka. Betapa lamanya kejauhan dan kedalaman neraka itu. Selama 70 tahun apabila malaikat melemparkan ahli neraka ini, selama 70 tahun baru sampai ke dasar neraka. Dan semasa jatuhnya badan ahli neraka ini ke dalam neraka, badannya dibakar sepanjang perjalanan ke dasar itu. Allahu Akbar. Dan kakinya pula ahli neraka ini dilayan seperti binatang, iaitu kepala dan kaki diikat dan diheret dan dilemparkan ke dalam neraka sehingga ke dasar neraka tanpa malaikat memilih sama ada ingin melempar daripada kepala atau kakinya, kerana malaikat randomly akan mengambil ahli-ahli neraka ini, melemparkan secara random seperti sampah yang tidak berguna lagi. Dan seperti mana kita mencampak sampah, melemparkan sampah di dalam tong sampah, macam itulah malaikat melemparkan ahli neraka ke dalam neraka, melemparkan begitu sahaja. Seterusnya pada ayat 42, maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu dustakan. Dan di ayat ini, setelah Allah menceritakan tentang azab neraka secara fizikal, di dalam ayat ini Allah ingin berkata, adakah kita tidak mahu menghargai segala nikmat yang Allah telah berikan kepada kita? Dan jika kita menghargainya, semestinya kita kena taat kepada Allah. Jika kita tidak taat dan kita tahu apa balasannya,
seperti yang Allah ceritakan pada ayat sebelum ini, iaitu kita akan orang yang tidak taat ini akan dimasukkan ke dalam neraka. Pada ayat ke-43, Allah menceritakan tentang azab secara rohani pula. Dan maksudnya inilah neraka Jahannam. Dan di sini Allah memberitahu inilah neraka Jahannam ini seolah-olah ingin menempelak orang-orang ahli neraka ini. Allah saja nak memberitahu inilah neraka Jahannam, walhal Allah dah tahu dan mereka dah tahu, ahli-ahli neraka ini sudah tahu dan tidak perlu dibagi tahu lagi, kerana mereka sudah berada dalam neraka dan tidak perlu diperkenalkan lagi kerana mereka sudah tahu. Tetapi Allah saja untuk menyebutkan kembali inilah neraka. Dan ayat sambungan daripada itu, yang selalu orang-orang yang berdosa ini mendustakannya. Dan mendustakan di sini membawa maksud tidak percaya kepada adanya neraka dan adanya syurga, dan mereka tidak beriman sama sekali tentang neraka dan syurga, dan mereka menganggap syurga dan neraka ini adalah perkara yang main-main, yang Allah sebutkan bukan realiti. Tetapi sebenarnya orang yang mendustakan ini adalah orang-orang inilah yang tidak mempercayai adanya neraka dan adanya syurga, dan mereka menjalani kehidupan mereka ini seolah-olah neraka itu tidak ada, dan langsung tidak membuat persiapan yang selengkapnya ataupun persiapan yang penuh untuk mereka menghadapi akhirat. Dan golongan ini juga memandang dosa itu sebagai perkara kecil sahaja. Pada ayat 44, maksudnya mereka berulang-ulang di antara api neraka. Sini yatufun bermaksud berpusing-pusing. Pusing-pusing seperti tawaf keliling Kaabah. Dan Allah menggunakan yatufun di sini untuk ahli neraka ini kerana mereka berpusing-pusing ataupun bertawaf di dalam neraka. Kerana apa? Kerana mereka dahaga dan sangat-sangat dahaga dan mencari-cari air untuk diminum. Dan akhirnya Allah memberi air panas dan dimasukkan juga air panas ke dalam mulut mereka walaupun mereka tak nak. Dan air di sini membawa maksud air yang sangat panas, dan suhu neraka seperti mana yang kita tahu sangat tinggi, dan 70 kali ganda lagi panas daripada kepanasan matahari, dan 4,000 kali ganda air yang menggelegak. Allahu Akbar. Kalau kat dunia ni kita tengok air yang menggelegak paling kurang pun sampai tahap 100 darjah Celsius. Tapi sini di dalam neraka ini 4,000 kali ganda air yang menggelegak. Dan disebabkan neraka ini kedap udara, maka kepanasan itu bertambah dan sangat-sangat panas dalam keadaan itu. Dalam neraka itu disebabkan dia kedap udara. Dan kesimpulan daripada ayat 41 hingga 44, kita sepatutnya dalam mentadabur ataupun melihat maksud ayat-ayat Al-Quran ini, kita melihat tentang neraka ini supaya kita dapat membayangkan keadaan neraka, bagaimana Allah seksa orang-orang yang ingkar atas perintahnya. Dan lebih baik kita takut sekarang daripada kita takut di akhirat nanti, ketakutan di dalam neraka. Dan apabila kita mempelajari tentang neraka, sedikit sebanyak kita akan takut untuk melakukan dosa, dan untuk melihat neraka pun kita tidak akan sanggup dan tidak lalu kerana terlalu takut. Maaf atas segala salah silap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.